ما بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر والتنكير والنفر والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر والتنكير والنفع والانتفاع والاستفاده والحث على التماسك بكتاب الله وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلالات على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر والتنكير والنصر والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنصح والاذن الدفاع والإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال subhanahu wa ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi طائر ta'irin بجناحيه bijanahaihi illa umamun ما ma farratna fil kitabi min ثم summa ila rabbihim yuhsyarun Dan tidak ada seekor pun binatang yang melata di atas muka bumi Dan tidak ada seekor pun burung yang terbang dengan kedua sayapnya melainkan mereka itu umat-umat seperti kamu tiada kami tinggalkan sesuatu pun di dalam kitab ini di dalam kitab yakni kitab al-Quran atau lauh mahfuz kemudian mereka semuanya akan dihimpunkan kepada Tuhan mereka yakni untuk dihisap dan menerima balasan masing-masing Allah Subhanahu wa taala mendatangkan ayat yang menceritakan tentang bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala dengan menceritakan di sini bahwasanya haiwan dijadikan sebagai makhluk yang kita lihat atas muka bumi di antara hikmahnya haiwan itu fi khidmatikum berkhidmat kepada manusia wan nabat fi khidmatil hayawani wa khidmatil insan dan tumbuh-tumbuhan memberi khidmat kepada binatang dan manusia. Wakullu kainatil wujud tasubbu juhduha al-musakhar li khidmatikum. Dan pelbagai lagi makhluk yang ada dipermudahkan oleh Allah untuk memberi khidmat kepada kita. Matahari, bulan, udara, Apabila kita melihat pelbagai jenis makhluk kita dapati bahawasanya kesemua makhluk itu sebahagian besarnya diambil manfaat oleh manusia Dalam masa sama, Allah menurunkan al-majh al-manhaj alladhi yuslihu hayatan man istakhlafatuhu sayyidan fil ard peraturan yang diberikan kepada khalifah atas muka bumi sebagai pemimpin di bumi pemimpin itu adalah manusia dan setiap manusia setiap binatang Selain daripada manusia Allah Ta'ala berikan kepada mereka Keyakinan kepada Allah secara fitrah Secara semula jadi Allah bagi kepada binatang Mengenali Allah bertasbih kepada Allah Allah bagi petunjuk juga kepada binatang Bagaimana nak cari rezeki Dengan gharizah, dengan tabiat dia dan Allah bezakan manusia ke atas binatang di mana manusia ada satu anugerah Allah yang tidak ada kepada binatang yang bernama akal. Binatang tak ada akal. Binatang ada otak tak ada akal. Kita ada otak ada akal. Jadi istimewanya manusia berbanding dengan kebau lembu, burung di udara, Manusia diberikan al-aqlu akai. Manusia yang menggunakan akalnya dengan penggunaan yang selamat dan betul, maka ia sampai kepada keimanan. Manusia yang menggunakan akidah dengan penggunaan yang buruk, maka dia sesat daripada iman. Orang yang guna akai dengan yang betul dia akan sampai ke peringkat keyakinan yang betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mentauhidkan dan mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang guna akai tak betul dia sesat daripada keimanan, dia berada di jalan yang buruk, jalan sesat. Jadi di antara yang diceritakan di sini ialah tentang binatang dan manusia. Mereka itu makhluk serupa kita, kumpulan serupa kita, cari rezeki serupa kita, hidup serupa kita. Kadang-kadang manusia yang diberikan akal itu melakukan suatu perkara dengan meniru binatang Qabil anak kepada Nabi Adam yang telah membunuh Habil. dia tak tahu nak buat macam mana bila dia telah membunuh saudara dia mati maka dia belajar daripada gurab, daripada burung bagaimana nak korek tanah kamu yang orang mati Belajar daripada binatang. Dia tengok burung berkeli dengan burung lain. Satu burung mati. Maka hak membunuh itu menanam bangkai burung yang satu lagi. Oh baru dia tahu cara nak selesai orang mati. Rupanya korek tanah kambui. Orang-orang yang cipta kepada terbang di zaman moden belajar macam mana cara nak cipta kapal terbang belajar daripada melihat kepada burung burung boleh terbang pasal ada dua sayap maka dibuat kapal terbang pun kiri kanan macam burung diletakkan enjin dan sebagainya jadi sejarah cipta-ciptanya sejarah dikebumikan manusia dipelajari oleh anak Nabi Adam kepada burung sejarah terciptanya kapal terbang dipelajari oleh manusia yang mencipta kapal terbang kali pertama dulu daripada burung yang terbang menggunakan akal dengan meniru binatang Wajib kepada manusia mengenali penciptanya yang menjadikan pelbagai jenis makhluk. Yang makhluk itu juga seperti kamu. Ia yani Sebagaimana kamu dicipta dan kamu kenai Allah cipta kamu dengan kamu mempelajari akidah yang betul, makhluk juga sedemikian. Makhluk kenai Allah itu Maha Esa. Cuma kita tak faham bahasa mereka. Ayat 18 dalam surah Namli. Surah Namli, juzuk 19. 19. Surah Namli apa makna namli mana semut surah semut diceritakan tentang dialog antara ratu semut dengan semut-semut yang lain hatta iza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimanakum Sulaiman wa junuduhu hatta idza atau ala wadi namli hingga apabila mereka sampai kepada satu lembah yang ada dalam lembah itu sekumpulan semut lembah semut nama satu tempat di Palestin berkatalah seekor semut wahai sekalian semut masuklah ke sarang kamu masing-masing. La yahtimannakum -masing. Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jangan sampai Sulaiman dan tenteranya memijak kamu semua serta membinasakan kamu sedang mereka tidak menyedari. Nabi Sulaiman alaihi diberikan mukjizat boleh faham bahasa binatang bahasa semut, bahasa burung, bersembang dengan burung hud-hud dan sebagainya. Nabi Muhammad SAW pun dalam mukjizat baginda ada binatang pergi mengadu ke Rasulullah dengan sebab uh, disiksa oleh tuan dia. Menangis binatang itu tengok Nabi SAW buat. Ada cerita serigala dan sebagainya. Nanti ada masa kita baca pula. Bagaimana mu'jizat yang Allah kurniakan kepada Nabi SAW ketika berhadapan dengan binatang. Bahkan sahabat sendiri ketika membuka negara di Afrika. Salah seorang sahabat. Dia masuk ke dalam kawasan hutan yang banyak singa. Ketika singa main nak makan dia. Dia abang jangan makan aku sahabat Rasulullah. Singa tu jadi patuh. Dia naik atas belakang singa tu Macam naik kuda Singa tu bawa dia pergi tempat lain Karamah kepada sahabat Kalau tak silap Safinah nama dia Sahabat pun Bila bercakap kat binatang Binatang kenai dan tak berani makan binatang Sahabat itu Bahkan ada wali Allah Tengah ibadat binatang Dia kata singa Jangan nak cari makan pergi cari tempat lain Jangan kacau aku ada karamah para wali Allah bercakap dengan binatang. Ada karamah sahabat bercakap dengan binatang. Ada mu'ajizat Nabi SAW dengan binatang. Itu cerita yang ada dalam pelbagai kitab. Ini cerita Nabi Sulaiman dengan semut. Semut sembang sama-sama mereka. Nabi Sulaiman tahu, faham Nabi Sulaiman senyum kata ayat 19 surah An-Naml fa tabassama dahikam min qawliha Maka tersenyumlah Nabi Sulaiman mendengar kata-kata semut itu Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakal lati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu Adhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Dan Nabi Sulaiman berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, ilhamkanlah daku supaya tetap bersyukur akan nikmat-Mu yang Engkau kurniakan kepadaku dan kepada ibu bapakku. Dan supaya aku tetap mengerjakan amal soleh yang Engkau redai dan masukkanlah daku dengan limpah rahmat-Mu dalam kumpulan hamba-hamba-Mu yang soleh. Jadi semut ini kisahnya ada dalam Quran dan semut ini biasanya dia berkumpulan berjemaah kata pengawal ketua semut ratu semut betina semut betina enam belatun semut betina memberi amaran kepada semut-semut yang lain pi masuk dalam sarang kita supaya Nabi Sulaiman dengan tenteranya yang berjalan tak pijak dan tak binasakan kita kita biar duduk, duduk di luar depa berjalan depa pijak kita mampu habis udkhulu mas ya ayyuhan namlu wahai sekumpulan semut wahai semua tentera semut udkhulu masakinakum masuklah kamu ke sarang-sarang kamu la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun Jangan sampai Sulaiman dengan tenteranya memijak dan membinasakan kamu semua sedang mereka tak tak menyedari Semut adalah makhluk yang sungguh menakjubkan cara hidupnya Menurut kajian penyelidikan Semut membuat sarang dalam tanah Lengkap lorong-lorong dan bilik-bilik yang bertingkat-tingkat. Dan sebahagian dari bilik itu dipenuhi dengan bekalan makanan dan biji-bijian untuk musim sejuk. Kisah semut ini disebutkan di sini sebagai contoh teladan bagi umat manusia supaya mereka memahami keadaan makhluk-makhluk. Dan bagaimana semut itu bersatu padu untuk menyelamatkan diri dari kebinasaan. Demikian juga mereka bersatu padu untuk mencari kebaikan bersama. Kalau jumpa gula, dia ajak geng dia pi usung gula tu. Bukan dia angkat seorang-seorang, bukan angkat sekong-sekong dia. The Quran ni Allah Ta'ala buh beberapa nama yang ulama' sebut. Nama-nama binatang sesuai dengan kisah dalam binatang itu. Surah kedua lepas patihah, surah Baqarah, surah lembu betina. Ada surah gajah, ada surah labah-labah, ada surah semut nama-nama ah, binatang. Suratul Ankabut, surah labah-labah. Suratul Namli, surah semut. Suratul Nahli, surah lebah. Suratul Fil, alam tarakaifaa rabbuka bi ashabil fil, surah gajah. Suratul Baqarah, surah lembu betina. Ada nama-nama surah dalam Quran yang nama binatang. Sempena nama kisah binatang dalam surah itu. Suratul An'am binatang berkaki empat binatang yang orang buat korban nama-nama ah, binatang jadi binatang ini mengenali Allah itu Maha Esa mentauhidkan Allah dan bertasbih kepada Allah Burung hud-hud Biduk cerita kat Nabi Sulaiman Wajad tuha wa qawmaha Yasjuduna li syamsi min dunillahi Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum Ayat 24 Suratul Namli Aku dapati raja perempuan itu Puteri Balqis Raja Raja di Yaman wa qaumaha dan kaum dia yasjudu li syamsi sujud kepada matahari. Depa macam orang Jepun sembah matahari. Min dunillah dengan meninggalkan ibadat kepada menyembah Allah. Wa zayyana lahum asy-syaitanu a'malahum dan syaitan pula menghiasi pada pandang, pada pandangan mereka akan perbuatan-perbuatan amalan mereka itu. Syaitan tu tambah lagi hias kamu sembah berhala, sembah apa -apa. matahari ini, satu amalan yang cantik, yang elok, yang bagus. Perangai syaitan ni dia suka hias yang dosa, yang kufur, yang syirik, yang fasik yang, yang Allah murka bagi jadi elok supaya orang buat terui derhaka kepada Allah. Orang yang buat jahat tu dia tak boleh di tinggalkan Dan dia, nampak kejahatan tu benda elok, benda cantik. Siapa yang hias bagi cantik? Syaitan. Orang yang suka mencuri syaitan lah, duk abang mencuri ni bagus. Orang yang terlibat dengan riba syaitan lah duk kempen dia riba tu bagus. Orang yang terlibat dengan menentang hukum Allah. Oh, syaitan duk ajak dia lawan hukum Allah Ta'ala. Orang sembah berhala ke, sembah patung ke, ikut ideologi lain ke, LGBT ke, ideologi yang tak betul. Semua tu dihias oleh syaitan sehingga dia nampak elok. Orang yang dekat dengan Allah nampak benda tu huduh, buruk sebab dia tak mau. Maka disebutkan di sini, seekor burung kepada Nabi Sulaiman. Alaihissalatu wassalam tentang Putri Balqis Dan kaumnya Yang sembah matahari Syaitan yang duk hias Pandangan mereka Supaya nampak elok Fasaddahum anis sabili Fahum la yahtadun Maka ia menghalang Lalu syaitan menghalang mereka Dari jalan yang benar Oleh itu mereka tidak mendapat petunjuk Ayat 24 Surah An-Namli Ayat 25 Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul qab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Mereka dihalangi oleh syaitan supaya mereka tidak sujud menyembah Allah yang mengeluarkan benda yang tersembunyi di langit dan bumi dan yang mengetahui apa yang kamu rahsiakan serta apa yang kamu zahirkan Syaitan halang manusia tak sadur sembahyanglah tak semayang, tak semayang ni elok, semayang tak elok. Maka orang hati tinggal semayang lima waktu, dia duduk nampak tinggal semayang tu cantik. Kita yang semayang, kita nampak semayang tu cantik, tak semayang yang huduh. Tapi dia pas baliknya. Kita Alhamdulillah boleh makin semayang subuh pagi ini awal. Kerana kita nampak semayang subuh awal, bahkan berjemaah, bahkan duduk ulang kuliah subuh tu benda baik. Orang tak mau kuliah subuh, Bukan tegak tak mau subuh, semua subuh pun tak semayang. Dia tu nampak semayang tu benda tak baik. Awak tak semayang, aku segan. Nyusah aku. Nak kena mangkit ambil semayang, nak kena semayang awal-awal malam dah tidur sayup. Baik aku tidur sampai terbit matahari. Ada orang dia nampak tidur sampai terbit matahari tak semayang tu benda baik. Siapa yang kempen dia supaya jadi baik, benda baik nampak jahat, benda tak elok. Syaitan syaitan menghias benda-benda yang Allah murka supaya nampak cantik maka dilakukan dan dipilih oleh orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala jadi burung hud-hud penceritakan -hud, nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam tentang qadiyatut tauhid tentang isu mentauhidkan Allah ini adalah kewajipan setiap makhluk setiap manusia jin makhluk yang lain malaikat binatang mereka semua telah mentauhidkan Allah kita yang tak tahu tak faham yang pertama Hud hun-hun kata kepada Nabi Sulaiman Mereka ni tak sembah Allah Mereka sembah matahari mereka tidak mentauhidkan Allah bahkan mereka mensyirikkan Allah Ta'ala. Kewajipan makhluk, kewajipan kita mentauhidkan Allah. Yang kedua, burung Hudhud cerita, syaitan ni Kimpin orang-orang yang masih hidup kepada kufur kepada Allah. Yang ketiga, burung Hudhud hud sujud itu hanya kepada Allah tak boleh sujud kepada makhluk lain satu masa dalam hadis Ibnu Majah seorang lelaki tak percaya kepada Nabi Muhammad SAW sebagai seorang Rasul maka dia perlukan bukti Nabi SAW bagi tahu, pi habang kat pokok kurma tu. Kata aku panggil. Maka dia pi kat pokok kurma dia kata wahai pokok kurma Muhammad panggil hang. Pokok kurma itu bergerak kanan kiri naik atas bergerak kepada Nabi SAW. Rasulullah kata patah balik duduk tempat dia. Kaki pun tak ada tapi boleh berjalan, boleh bergerak. Itu mukjizat yang berlaku disebutkan dalam hadis Ibnu Majah. Daripada kisah itu, lelaki tadi tengok ini satu mukjizat yang luar biasa, dia pun terus beriman masuk Islam dan dia minta izin nak sujud kepada Nabi SAW. Maka Nabi SAW bersabda, "Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda di ahadin la amartul mar'ata Antas tasjud zaujiha kalau aku boleh suruh seseorang manusia sujud kepada seseorang manusia yang lain nescaya aku akan suruh suami sujud kepada isteri nescaya aku akan suruh isteri sujud kepada suaminya tapi oleh kerana manusia ni tak boleh sujud maka aku larang sujud kepada sesiapa saja itu lebih kurang tu maksud hadis tu Maka dalam kitab Burdah dikatakan ja'at ilaihi al-asjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Ja'at ilaihi asjar telah datang kepada Nabi Muhammad besar Muhammad sallallahu oleh pokok-pokok masa kejadian itu bukan sekali berlaku beberapa kali. Banyak pokok mai ikut arahan Nabi sallallahu Tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Berger berjalan bergerak pi kat Rasulullah di atas perdu dia tanpa kaki. Itu salah satu cerita hadis tentang sujudnya tentang patuhnya pokok kurma kepada Nabi SAW dan sahabat tadi melihat lelaki tadi melihat mukjizat itu terus mengucap dua kali syahadah jadi sahabat masuk Islam dalam keadaan yakin melihat mukjizat tersebut. Bila dia minta izin nak sujud, Rasulullah tak bagi. Kerana sujud hanya kepada Allah Taala. Oh Nabi Adam disujud sujud penghormatan lain yang tu zaman dulu. Zaman kita sekarang tak boleh sujud kepada sebarang makhluk yang lain, sujud kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka burung hulhul abang kumpulan kaum putri Balqis mereka sujud kat matahari. Mereka tak sujud kat ke Allah. Kemudian syaitan pula Tambah lagi bahawasanya kerja buat mereka amalan mereka tu betul, betul. Cantik dan indah. Diperindahkan oleh syaitan sedangkan benda tu tak betul, betul dan salah. Jadi ayat ini menceritakan burung hud-hud mentauhidkan Allah. Binatang mengesahkan Allah. Binatang juga menyucikan Allah daripada segala sifat kekurangan bertasbih memuji Allah. Dalam ayat 44 suratul Isra Allah berfirman wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum tidak dan tidak ada sesuatu melainkan ia bertasbih memuji Allah tetapi kamu semua tak faham tasbih mereka jadi setiap umat daripada umat-umat yang banyak yang Allah ciptakan sama ada burung atau binatang yang melata atas muka bumi atau burung di udara atau ikan dalam laut Kesemuanya bertasbih memuji Allah Tapi kita tak faham bahasa mereka itu Tak faham bahasa semut Tak faham bahasa burung Tak faham bahasa kebau lembu Tak faham bahasa ikan Allah bagi Nabi Sulaiman faham bahasa manusia Dan makhluk-makhluk yang lain Sehingga dia faham bahasa semut Dia senyum dengan semut bersembang dia faham bahasa burung, dia bercakap dengan burung hut-hut. Allah bagi kepada Nabi Sulaiman AS panca idra yang boleh mendengar dan memahami dialog binatang yang kecil yang bernama semut. Kita tak faham. Macam orang tak faham bahasa yang lain lah. Kita pi Mekah macam-macam bahasa kita tak belajar bahasa depa. Entu nak cakap dengan depa tak boleh depa cakap dengan kita tak boleh pakai bahasa isyarat. Senyum, angkat tangan. Nak sembang tak pasal kita tak belajar bahasa depa. Kita tak faham bahasa Cina, tak faham bahasa Hindu. Hindu tak faham bahasa kita. Menyebabkan kita tak tahu apa mereka cakap, mereka pun tak tahu apa kita cakap. Kalau masing-masing tak tahu, maka kita yang tak tahu bahasa semut, bahasa lembu, kita tak faham. Tapi Allah cerita mereka mempunyai bahasa, mereka makhluk yang patuh kepada Allah yang terhakar ini dua jenis manusia dengan jin. Bukan tekat binatang bertasbih kepada Allah benda jamat, benda selain binatang benda yang beku juga bertasbih kepada Allah buktinya dalam surah al-anbiya ayat 79 Allah berfirman wasakharna ma'a daud al-jibala yusabbihna dan kami mempermudahkan berserta Nabi Daud itu akan gunung ganang yang bertasbihlah oleh gunung ganang itu. Gunung pun bertasbih. Kita tak faham bahasa dia. Pertuturan burung, pertuturan benda, pertuturan tumbuh-tumbuhan. Ada bahasa masing-masing kita tak faham. Nabi SAW bercakap kat gunung Uhud. Usbud Uhud Ma alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan Nabi SAW naik atas gunung Uhud Gunung Uhud bergerak Gembira dengan kehadiran Nabi SAW Duk atas diri dia Maka Nabi SAW kata Diamlah kamu Usbud Uhud Duk diamlah wahai gunung Uhud tidak ada di atas engkau di sekarang ini melainkan seorang nabi seorang siddiq dan dua orang yang bakal mati syahid haduh atas kamu lah ni aku seorang nabi kekasih aku sayyidina Abu Bakar siddiq dengan dua orang yang bakal mati syahid dua orang bakal mati syahid itu iaitu sayyidina Umar seorang yang seorang lagi sayyidina Ali ataupun sayyidina Osman Sina Umar tak mati lagi. Sina Umar Ali pun tak mati lagi. Rasulullah Abang dah habang dah. Depa dua ni akan mati kena bunuh. Satu mu'jizat. Boleh tahu perkara yang akan datang. Sina Umar masa dia nak kena bunuh. Dia kena tikam nak semayang. Dia tukar untuk imam. Seorang hal yang jadi imam lepas tu diceritakan dalam bab salatul jamaah baik jadi binatang benda bertasbih kepada Allah kita tak faham Allah taala taala cerita sedemikian jadi al-jamat benda yang gunung ganang bertasbih bersama Nabi Daud Demikian juga burung bertasbih kepada Allah, demikian juga hud-hud yang mengenali isu wajib kita mentauhidkan Allah. Dia tengok raja ratu Sabak puteri Balqis dengan kaum dia sujud kepada matahari, dia pergi bercerita kepada Nabi Sulaiman. Setiap makhluk mereka juga umat seperti kita, mereka mentauhidkan Allah macam kita. Mereka bertasbih kepada Allah macam kita. Cuma kita dua golongan. Satu mentauhid dan bertasbih. Orang yang beriman. Satu tauhid dan tak mau syirik lagi. Tak bertasbih pula. Ha, itu orang yang kufur kepada Allah. Di kalangan manusia dan jin terbagi dua. Taat dengan terhaka. Di kalangan binatang. Di kalangan gunung ganang. Di kalangan benda. Makhluk lain. Mereka semuanya mentauhidkan Allah. Mereka semuanya bertasbih kepada Allah. Kita tak tahu dan kita tak faham. Melainkan Quran habak. Ikan dalam laut pun sama. Ada hadis kata. Sesungguhnya. Setiap sesuatu itu memohon keampunan kepada orang yang mengajar kebaikan kepada manusia. Tastaghfiru liman Sehingga kan ikan di dalam laut sehingga semut di dalam sarangnya ikan di dalam laut dan burung di udara hatta namlah fi juhriha ikan dalam laut dan wattairu fil hawa burung di udara memohon Allah berikan keampunan kepada orang yang jadi pengajar kepada manusia akan kebaikan. Nanti kita baca hadis tu. Hadis tu ada dalam kitab Tarhib wa Tarhib. Burung atas udara tolong doa kat kita. Ikan dalam laut tolong doa kat kita. Semut dalam sarang tolong doa kat kita. Kalau kita ajak orang buat baik. Kenapa? Kerana manusia kalau buat jahat, kerosakan itu bukan takat menimpa manusia. Bahkan menimpa menatang sama. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Muncul kerosakan di darat dan di laut disebabkan perbuatan tangan-tangan manusia. Manusia buat jahat, tak mau ikut hukum Allah. Mudarat dia, Timpa ke manusia atas darat. Timpa ke ikan dalam laut. Rezeki ikan dalam laut pun susah dapat. Sebab manusia tak mau taat pada Allah. Manusia taat pada Allah. Keberkatan daripada langit dan bumi. Daripada langit turun. Daripada bumi pun keluar. Binatang tumpang sama. Ikan dalam laut tumpang sama. Allah sebut dalam Quran. Walau an ahlal qura amanu wa لَفَتَحْنَا la fatahna alaihim barakatim minas samai wal art. Jikalau penduduk mana-mana bumi beriman dan bertakwa, kami akan bukakan pintu-pintu keber keberkatan. Pintu-pintu kebaikan kami tambah daripada langit, daripada bumi. Jadi tumbuh-tumbuhan subur dapat kat kita, dapat kat menatang. Tumbuh-tumbuhan tak subur, kita pun teruk, menatang pun teruk. Harga barang naik, kita teruk. Harga tumbuh-tumbuhan subur banyak, Sayok-sayok banyak, buah-buahan banyak, jadi murah. Bila murah, kita untung banyak duit tak banyak. Tapi kalau tak banyak, jadi mahal. Jadi ghala'ul as'ar, mahalnya harga barang dan murahnya harga barang berpunca daripada takwa manusia ataupun tidak. Manusia yang lebihkan ketepatuhan pada Allah, Allah Ta'ala murahkan rezeki mereka, barang-barang semakin murah. Lah ni mahal. Buat rumah, pergi beli besi mahal, beli pasir naik harga, beli bata naik harga, beli semen naik harga. Beli makan, kedai mana makan, nak makan naik harga pula lah. Dulu kita kecil-kecil ayam manage, sebutan, kupang ke lima belas duit. Lah, seharga ya. lebih. Lah ni kita hidup zaman barang kuih, mahal. Dari semasa ke semasa. Allah tarik rezeki sikit-sikit, naik harga Ah, hak harga murah jadi mahal kerana kurangnya keberkatan akibat daripada maksiat yang dilakukan oleh sebahagian manusia disebutkan dalam hadis yang demikian nanti kita baca hadis tu bila manusia tak ikut hukum Allah Allah taala datangkan kurangkan sumber rezeki mereka dalam Quran sebut jelas Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Muncul kerosakan di darat dan di laut berpunca daripada perbuatan manusia. Manusia buat benda tak betul, darat pun kena, laut pun kena. Darat kena kat manusia, kena kat binatang. Laut kena kat ikan. Kena kat makhluk yang lain. Maka makhluk-makhluk yang lain serupa kita, kita cari rezeki, mereka cari rezeki. Kita ada ajal kita mati, depa juga akan mati. Kita ada gemuk kurih, depa pun gemuk kurih. Kita besar kecil, depa pun besar kecil. Kita menyembah Allah, mentauhidkan Allah, bertasbih kepada Allah, depa pun sama. Cuma kita manusia dengan jin terbagi dua, mentauhidkan Allah, menyungutukan Allah. Bertasbih memuji Allah, tak bertasbih kepada Allah. Semayang lima waktu, tak semayang langsung. Kita manusia dengan jin terbagi dua. Ada yang rajin semayang, ada yang tak mau semayang. Makhluk yang bernama binatang, mereka semuanya mentauhidkan Allah. Makhluk yang nama malaikat sentiasa taat kepada Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat tak pernah buat derhaka, tak pernah buat maksiat kepada Allah. Malaikat buat apa yang Allah suruh kepada mereka. Jadi kita dapati bahawasanya Quran cerita kat kita bahawasanya binatang juga mereka bertasbih kepada Allah cuma Allah tak bagi kita faham yang faham adalah orang-orang tertentu antaranya ialah Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam yang boleh berkomunikasi dengan binatang dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi juga ada kisah mukjizat yang Allah bagi ketika berhadapan dengan binatang-binatang tertentu. Nanti kita sambung sikit lagi sebelum kita berpindah kepada ayat yang berikutnya. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wabarakatuh. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين